Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zani DMZ dari Kumpulan 3 ingin membentangkan tentang tajuk kesedaran teknologi maklumat tertinggi. Okay, tujuan. Tujuan dia untuk memberikan pemahaman pengguna teknologi maklumat tertinggi. Pengembangan terkini teknologi maklumat. Pengetahuan teknologi terkini, pemahaman interaksi di antara teknologi dan sistem operasi yang efektif. Seterusnya, polisi teknologi. Setiap negara mempunyai polisi dan dasar teknologi maklumat mereka sendiri sesuai dengan polisi Kementerian Tenaga, Komuniti, Komunikasi dan Multimedia, iaitu memastikan pembangunan, pembekalan dan perkhidmatan industri-industri terlibat berada di tahap yang dikenali untuk kepentingan negara, di samping untuk meregulasi dan memastikan polisi perkhidmatan negara berkomunikasi dan multimedia berada di tahap yang ditetapkan dengan wujudnya polisi teknologi maklumat negara. Konsep-konsep teknologi maklumat mula dikenal pasti, difahami dan digunakan secara meluas. Kedua, teknologi maklumat IT. Penggunaan komputer dan alat komunikasi untuk menyimpan data, mendapatkan semua data, menghantar data, manipulasi data. Okay, pengguna teknologi IT dipantau dengan ketat oleh dasar dan prosedur IT. Ia digunakan untuk menetapkan standar prestasi. Seterusnya, organisasi boleh membina misi yang jelas untuk pengguna dan pentadbiran. Ia dapat melindungi sesebuah institusi atau organisasi daripada menyalahi undang-undang. Tujuan teknologi maklumat. Perkembangan terkini, kemudian pengetahuan terkini, pemahaman interaksi di antara teknologi dan sistem dan operasi yang efektif. Sistem teknologi maklumat. Sistem maklumat terdiri daripada orang dan komputer yang memproses atau mentafsir maklumat. Sistem maklumat dikenali sebagai kajian akademik tentang sistem dengan rujukan khusus kepada maklumat dan rangkaian pelengkap perkakasan dan perisian untuk mengumpul, menapis, memproses, membuat dan juga mengedarkan data. Sistem maklumat khusus bertujuan untuk menyokong operasi, pengurusan dan membuat keputusan. Selain itu, sistem maklumat ditakrifkan sebagai teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Keempat, prosedur dan cilik teknologi maklumat. Penggunaan teknologi maklumat merupakan pengetahuan dan kemahiran sepanjang hayat, baik dari segi individu maupun berkumpulan. Cilik komputer dianggap sebagai perkara yang paling penting dalam kerjasama. Ia boleh membantu kita dalam pekerjaan dan menjimatkan masa. Interaksi antara pengguna teknologi sistem tidak dapat dielakkan. Pekerja harus sedar bahawa kerjanya bergantung pada teknologi atau tidak. Trend teknologi maklumat sentiasa berubah dan ikut masa ke semasa. Sebelum ini, kerja kertas seperti laporan, carta, perbentangan, minit mesyuarat dan sebagainya disampaikan secara manual. Pada masa kini, semua tugasan pekerja dihantar secara online dan menggunakan komputer. Contoh maklumat teknologi. Pertama, penggunaan perisian keupayaan, pengetahuan komponen IT yang sesuai, jenis penyelesaian sistem, mesin, komputer dan perisian yang optimum. Trend pasaran semasa, akhir sekali, kos untuk penyelesaian. Komponen sistem teknologi, perkakasan merujuk jentera seperti komputer. Perisian ialah program yang dibuat oleh komputer atau manual jika ada. Data ialah satu program untuk menghasilkan maklumat. Prosedur ialah dasar yang mengawal operasi sistem komputer. Rangkaian ialah sistem yang menghubungkan pelbagai komputer untuk mengagihkan sumber. Setiap komputer memerlukan orang untuk menghasilkan kerja. Yang kelima, prosedur kemasukan data. Kemasukan data merujuk tindakan pengguna yang memasukkan data ke dalam komputer terhadap data tersebut. Seterusnya, kemasukan data yang paling mudah ialah dengan menunjukkan pada sesuatu
memilih item atau menetapkan kedudukan pada paparan komputer yang dihasilkan. Seterusnya, oleh itu, urusan berkaitan kawalan format dalam kemasukan teks dan interaksi grafik boleh juga dianggap sebagai kemasukan data. Prosedur aliran kemasukan data. Yang pertama sekali, kenal pasti data. Yang kedua, kenal pasti perisian yang sesuai. Yang ketiga, faham operasi kemasukan data. Yang keempat, guna perkakas yang betul. Yang kelima, ada keizinan. Yang keenam, guna perisian. Yang terakhir, simpan dengan selamat. Kepentingan kemasukan data, iaitu kita boleh menyimpan pelbagai data secara sistematik. Seterusnya, sejarah transaksi. Seterusnya, pangkalan data pelanggan. Yang seterusnya, rekod pembelian dan aliran kewangan. Contoh perisian direka khusus untuk operasi pangkalan data, iaitu contohnya Microsoft Excel. Yang keenam, pemahaman teknologi maklumat dan pemilihan perisian yang betul. Terdapat 8 pertimbangan dalam memilih perisian yang betul, iaitu yang pertama, ciri-ciri terhadap keperluan, iaitu kebanyakan perisian yang betul menawarkan lebih daripada apa yang diperlukan sebagai strategi yang baik dengan kos yang tepat. Yang kedua, faedah, iaitu A, kos persediaan awal, B, charge bulanan atau tahunan, C, surcharge keahlian, D, charge setiap transaksi, E, yuran sokongan teknikal, F, charge kemaskini. Okey. Yang ketiga, keserasian perkakasan, spesifikasi semasa atau spesifikasi keserasian. Yang keempat, keserasian sistem, iaitu bagaimana ia beroperasi dalam sistem operasi. Yang kelima, sokongan pelanggan dan pembekal kebolehpercayaan. Yang keenam, keselamatan. Yang ketujuh, kelop pembelajaran dan kaki tangan, iaitu kemudahan pengguna. Yang kelapan, pelaporan. Kesedaran teknologi maklumat perlu ada kerana yang pertama, boleh meningkatkan pengeluaran dan komunikasi yang efisien. Yang kedua, teknologi maklumat telah diintegrasikan dalam semua aspek kehidupan dan kerja. Yang ketiga, peralihan dari analog ke digital tidak dapat dielakkan. Yang keempat, jimat kos untuk keseluruhan untuk jangka masa yang panjang. Yang kelima, IoT ataupun dikenali sebagai Internet of Things sudah tiba dan akan menjadi konsep utama kita. Yang keenam, supaya kekal relevan, ketara dan kompetitif. Sekian, terima kasih. Thank you.